Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Berita Perdana edisi 21 Februari 2023 bersama saya Faris Izzat Syarudin dan saya Farhata Lashati Osman. Berikut paparan utama malam ini. Perdana Menteri beri jaminan tiada campur tangan dalam urusan mahkamah. Tiada pihak dilindungi, siasatan rapi isu kertas Pandora diteruskan. Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim memberi jaminan kerajaan tidak akan mengganggu proses undang-undang termasuk kes mahkamah membabitkan anggota Jemaah Menteri. Ini seiring prinsip Malaysia Madani yang jelas beliau menekankan tata kelola yang baik dalam pentadbiran kerajaan sekaligus tidak akan bertolak ansur dengan perbuatan rasuah. Kalau saya nampak keras dalam soal rasuah penyelewengan pemunggahan kekayaan yang berlaku, yang ada bukti, ini saya tidak mahu meminta maaf. Tidak ada hubungan personal walaupun saya tahu dia saya ditutup oleh sebahagian penuhnya mencari salah. Saya, arahan saya kepada mereka termasuk pagi tadi, mesyuarat dengan semua badan-badan ini. Saya kata ambil tindakan, saya tidak peduli dari parti termasuk dari parti keadilan sendiri. Saya tidak akan boleh menjamin parti saya ini 100% bersih. Seperti mana orang belah sana kadang bicara, kami semua bersih. Terbukti tidak benar. Jadi barilah kita betulkan kerana bagi saya Madani ini bukan saja slogan kosong. Saya nak bawa, nak ajak rakyat faham bahawa negara tidak boleh selamat tanpa nilai, tanpa tata susila, tanpa akhlak. Kita boleh maju dari segi ekonomi, tapi rosak dari segi tata kelola, tata urus yang juga melibatkan rasuah. Tegas beliau lagi, perkara itu diserahkan kepada mahkamah berdasarkan pendakwaan dan penghakiman. Pelaksanaan konsep Malaysia Madani bersifat menyeluruh dan adil kepada semua rakyat. Jelas Perdana Menteri, biarpun istilahnya berunsur Islamik, namun nilai di sebaliknya merangkumi konteks masyarakat majmuk di Malaysia. Ini termasuk nilai ihsan yang mengambil kira kebajikan masyarakat meliputi isu kemiskinan tanpa mengira bangsa dan agama. Saya bagi jaminan kepada Yang Berhormat dan rakan-rakan kita yang bukan Islam, jangan rasa gemetar oleh kerana istilah itu nampak kearaban. Memang istilah Madinah itu dan Madani itu istilah asal Arab. Tetapi takkan saya nak pakai, kalau saya pakai jadi Inggeris, democratic accountability, dia jadi betul. Kalau sebut Madani, dia jadi tak betul. Dia tak boleh juga. Jadi kita jangan prasangka kerana asalnya itu dari segi konsep Islam. Tapi saya ingin jaminan di Malaysia dan konsep Madani, dia tetap untuk rakyat Malaysia keseluruhannya dan tetap keadilan bagi semua rakyat di negara kita. Beliau menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Air Hitam, Dato' Sri Dr. Hui Kasyong. Tindakan tegas perlu diambil tanpa melindungi mana-mana pihak. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim mahu Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, Bank Negara Malaysia BNM, Polis Diraja Malaysia PDRM dan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN terus menjalankan siasatan rapi melibatkan isu Pandora Papers atau Kertas Pandora. Tambah beliau, beberapa penama yang terlibat adalah mereka yang pernah memegang jawatan dalam kerajaan. Kalau tindakan diambil tanpa fakta, maka itu boleh dicabar sebagai penyalahgunaan kuasa ataupun dikatakan motif politik. Tetapi kalau wang ratus bilion atau ratus juta ringgit dikeluarkan dan dibiar, dilindungi kerana dia menyokong kita,
Itu mana membawa porak peranda dan malapetaka kepada negara. Nama-nama yang disebut dalam Pandora Papers itu mencecah 3,000 orang. Ada yang sahih, ada yang peniaga. Tetapi kita tumpu kepada tokoh-tokoh politik besar seperti mana saya sebut, mantan Perdana Menteri, Menteri Kewangan, Menteri-menteri yang sebenarnya dipercayai menyalahguna kuasa mereka, memunggah kekayaan semasa mereka punya kuasa. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Parit Sulong, Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad berhubung pendirian kerajaan dan tindakan susulan mengenai isu berkenaan yang timbul semula minggu lalu. Jumlah wang yang dibawa keluar dari Malaysia untuk disembunyikan di bank dan akaun luar pesisir antara yang tertinggi di dunia. Menurut Perdana Menteri, pendedahan itu berdasarkan laporan daripada keuangan global GFI, Pandora Papers Panama dan Pandora Papers. Ada yang disebut yang besar seperti negara China atau Arab Saudi dan beberapa negara lain. Tapi Malaysia itu di tingkat atas. Maksudnya wang yang dibawa keluar dari Malaysia itu dari sumber-sumber yang dianggap ilisit haram. Kebanyakannya, saya tidak boleh mengatakan semua, ini terpas terserah kepada Badan Penyiasatan, itu agak terlalu tinggi bagi negara ini. Tapi saya bagi jaminan kepada Yang Berhormat bahawa dari sudut badan-badan yang telah melapor kepada saya bahawa arahan daripada saya itu jelas. Jangan ambil sambil lewa tindakan ini dan biarlah ini sebagai pengajaran. Dan negara tidak mampu lagi mengizinkan hal ini diteruskan. Yang telah pun diucap oleh Ketua Bangka. Beberapa cadangan pembangunan semula kampung baru yang dikemukakan kerajaan sebelum ini ditolak. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata sebaliknya memberi jaminan pentadbirannya akan mencari kaedah lain tanpa meminggirkan kepentingan orang Melayu di kawasan itu. Beliau meminta diberi ruang sepenuhnya untuk mengkaji semula isu tersebut dengan turut mengambil kira pandangan masyarakat di kampung baru. Ada cadangan untuk mengadakan proses jual beli dengan tanggungan kerajaan mencecah 6-7 bilion ringgit yang tidak mampu dikendali oleh kerajaan sekarang. Ada cadangan untuk membawa syarikat-syarikat swasta membangunkan tapi menjejaskan kepentingan kedudukan orang Melayu yang di bawah Malay Agricultural Settlement. Ada cadangan untuk mengadakan proses leasing, maknanya boleh penduduk di kampung baru lease. Saya tidak fikir ini semua wajar. Apapun kita lakukan, kita harus kembali dan saya akan percaya saya akan bincang semula dengan mantan menteri Wilayah Persekutuan dan sebelum ini dan memastikan pembangunan berjalan. Tetapi kepentingan masyarakat Melayu di Kampung Baru tetap dipertahankan. Beliau menjawab pertanyaan Wakil Shah Alam Azli Yusof. Kementerian Dalam Negeri KDN berhasrat memperluas penggunaan kamera badan kepada agensi penguatkuasaan lain. Menurut Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Syamsul Anwar Nasarah, Jabatan Imigresen, Jabatan Penjara, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Agensi Antidadah Kebangsaan turut dicadang menggunakan kamera badan. Buat masa ini, PDRM dan KDN telah menyiapkan prosedur operasi standard SOP penggunaan kamera badan terhadap anggotanya dan akan mengadakan latihan penggunaan. Kerana semua agensi ini juga berurusan dengan masyarakat. Dan tentulah data-data yang kita peroleh daripada kamera badan ini boleh digunapakai dalam apa juga keadaan termasuklah bukti-bukti di mahkamah dan sebagainya. Pesan saya adalah kita faham. Baik, harga ayam dan telur dijangka diapungkan selepas Jun ini. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu berkata, ia sebagai usaha untuk mengatasi masalah kekurangan bekalan.
Langkah berkenaan juga supaya Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup dapat menilai serta mengawal harga sama ada naik atau turun berbanding harga siling runcit semasa. Datuk Seri Muhammad yakin kementeriannya akan memastikan permintaan ayam dan telur mencukupi melalui pengapungan harga. Januari lepas, Kementerian Berkenaan sedang mengkaji keperluan mengapungkan harga telur di pasaran dan memberi subsidi bersasar kepada golongan B40. Ia melibatkan perbincangan dengan Kementerian Keuangan, Kementerian Ekonomi dan KPDN. Di Semenanjung, harga siling runcit semasa bagi ayam standard adalah RM9.40 sekilogram. Manakala harga siling runcit telur bagi grade A pada RM45 sebiji, grade B RM43 sebiji dan grade C RM41 sebiji. Sementara Langkawi, Sabah, Sarawak dan Labuan pula, harga maksimumnya berbeza mengikut zon dan daerah. Sektor elektrik dan elektronik perlu meningkatkan nilai rantaian dan menghasilkan lebih banyak produk inovatif dan bernilai tinggi. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Liu Chin Tong berkata, ke arah itu pemain industri perlu meneroka model perniagaan baharu yang boleh meningkatkan pengeluaran produk berkualiti. Everyone who are involved in this sector will have to together learn about what is going on in the world. We have to learn about what is going on in the world and strategize together. We will have to think through what we have to do. For instance, the world now is exploring shorter and more secure supply chain. Beliau berucap di majlis pelancaran MSIA 2022 ENE Survey di Ibu Negara. Bagi memastikan usaha ini berhasil, pelbagai perkara perlu diambil kira termasuk standard piawaian antarabangsa, pemindahan teknologi dan platform perkongsian data terjamin. Industri elektrik dan elektronik juga perlu bergerak ke arah menyediakan pekerjaan berpendapatan tinggi bagi mengurangkan kebergantungan kepada pekerja asing. Volvo Car Malaysia berharap pengecualian duti import dan excise ke atas kenderaan elektrik EV akan diteruskan dalam belanjawan 2023. Lanjutan pengecualian itu penting bagi menyokong penggunaan EV dan ekosistemnya di Malaysia. The current incentive system with no sales tax for EVs has been very helpful for us and for the development. So really, it's for my only ask is I think that this is sufficient to really drive electrification here in Malaysia. So if we just continue that, I think we'll be on the right path. Beliau berkata demikian pada majlis penyerahan kenderaan elektrik Volvo XC40 dan perasmian pengecas EV di Menara Miti. Majlis disempurnakan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Dalam bajet 2022, kerajaan menawarkan pengecualian duti import dan excise 100% serta cukai jalan sifar bagi EV CBU sehingga 31 Disember 2023. Manakala EV pemasangan tempatan, CKD mendapat pengecualian duti 100% sehingga akhir 2025. Baik, tahun lalu menyaksikan prestasi cemerlang pelaburan negara apabila berjaya merekodkan RM73.3 bilion aliran masuk pelaburan langsung asing FDI. Meneruskan momentum tersebut, strategi baharu terus digarap untuk menarik masuk pelaburan berimpak tinggi yang mampu menjana pekerjaan bernilai tinggi selari matlamat Rancangan Malaysia ke-12 menjelang pembentangan belanjawan 2023. Ikuti laporan disediakan Gilbert Robert. We'll be right back.
Ekonomi Malaysia berkembang 8.7% tahun lalu disokong pembukaan penuh sektor ekonomi yang dipacu pertumbuhan pesat sektor pembuatan dan perkhidmatan. Angka dan statistik dikeluarkan memberi isyarat positif pemulihan pasca pandemik kini berada pada landasan tepat. Untuk tahun ini, bagaimana rakyat dapat merasai kesan limpahan di sebalik cabaran kos sara hidup? Malaysia ni sebuah negara yang sangat-sangat terbuka dari sudut perdagangan, pelaburan dan sebagainya. Sudah pasti apa yang berlaku di luar sana akan memberi kesan yang secara langsung. Jadi maksudnya pertumbuhan tahun ini dijangka lebih perlahan dan memandangkan ekonomi global berada dalam keadaan yang agak tidak menentu, maka enjin pertumbuhan itu seharusnya datang daripada ekonomi domestik. Apakah yang perlu dilakukan negara untuk menyediakan tenaga kerja masa depan berkemahiran tinggi selain lari dari imej kos buruh yang rendah? Bukan sahaja kita akan berjaya menambah baik keadaan underemployment tadi, tetapi juga insyaAllah saya yakin bila kita bagi isyarat yang jelas kepada kumpulan pelabur antarabangsa bahawa Malaysia berkeupayaan untuk melatih semula tenaga kerja kita ke dalam bidang-bidang yang strategik ini, itu akan menambah dan mempercepatkan lagi pelaburan-pelaburan baru dalam ekonomi kita. Konsep Malaysia Madani menekankan pelaksanaan dasar yang inklusif berpandukan amalan tabir urus dan tata kelola terbaik. Menerusi elemen ihsan juga, peranan agensi berkaitan kerajaan selain GLC dan GLIC mampu diperkasa untuk turut sama menyumbang kepada pembangunan sejagat. Rakyat Malaysia sepatutnya mengadaptasi digital untuk membolehkan mereka berinteraksi dalam bahagian ekonomi digital. Jadi bila kita buat program-program seperti ini, kita tambah lagi satu aspek baru di mana kita akan turun padang untuk melihat problem statement. Di mana kita boleh matchkan syarikat-syarikat yang telah Malaysia enterum MDEC buat solusi untuk menyelesaikan masalah tersebut ataupun membantu. Inisiatif Belanjawan 2023 bakal dilaksana dalam tempoh kajian perpenggal rancangan Malaysia ke-12. Kerajaan Perpaduan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim menggalas misi besar memacu pertumbuhan dalam iklim ekonomi global yang diramal mencabar tahun ini. Pengalaman sepanjang pandemik memberi isyarat jelas perlunya dasar pembangunan sosioekonomi yang berdaya cipta selari aspirasi Malaysia Madani. Jabatan Robert, RTM. Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah berkenan menerima watikah pelantikan 5 ketua perwakilan asing ke Malaysia di Istana Negara. Turut berangkat ke istiadat berkenaan ialah Raja Permaisuri Agong Tunku Haji Azizah Aminah Maimunah Iskandaria. Ketua perwakilan asing berkenaan ialah Mesa'ad Ibrahim Abdullah Al Sulaim dari Arab Saudi, Rashid Said Muhammad Said Rashid Said Saleh dari Kuwait. Selain itu, Axel Crow dari Perancis, Hassan Abdul Salam Omar dari Sudan, Salah Muhammad Al-Saror dari Qatar. Hadir sama Timbalan Menteri Luar Negeri Datuk Muhammad Al-Amin dan Timbalan Ketua Setiausaha Kementerian Luar Negeri Datuk Cheong Lun Lai.
Pasukan mencari dan menyelamat SAR negara yang berkhidmat di Turki mula meninggalkan Nur Dagi bermula petang tadi. Kumpulan pertama seramai 70 individu bersama dua ekor anjing pengesan akan menaiki penerbangan ke Istanbul dan dijangka tiba di Kuala Lumpur Khamis ini. Ketua pasukan MAS 10 Abdul Manaf Cik Isa berkata pasukannya terdiri daripada anggota pasukan mencari dan menyelamat khas Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat dan Angkatan Pertahanan Awam. Pasukan yang akan kembali ke tanah air adalah pasukan MAS 10 seramai 70 orang termasuk dua ekor anjing akan membuat persiapan akhir untuk meninggalkan pekalan ini dan menuju ke Gaziantep seterusnya ke Istanbul bagi menjalani pemeriksaan kesihatan. Turut pulang bersama kumpulan berkenaan tiga pengamal media dari RTM dan Bernama. Mereka merupakan pasukan kedua yang dihantar bagi membantu kerja-kerja SAR mangsa gempa bumi di selatan Turki. Satu kertas siasatan dibuka Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC terhadap stesen televisyen Awesome TV berkaitan laporan beritanya. Siasatan dikendali mengikut Seksyen 206 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 iaitu kegagalan patuh syarat lesen. Menurut kenyataan MCMC, pertemuan telah dibuat dengan pengurusan tertinggi stesen televisyen tersebut semalam. Siasatan lanjut diteruskan. Selepas lengkap, kertas siasatan akan dikemuka kepada Pejabat Timbalan Pendakwa Raya untuk pendakwaan. Stesen televisyen itu menerusi beritanya sebelum ini dilapor memaparkan cadangan pengurangan penjawat awam. Ketua Penerangan Bersatu Datuk Wan Saiful Wan Jan dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan meminta dan menerima rasuah RM6.9 juta ringgit melibatkan projek Jana Wibawa. Ahli Parlimen Tasik Gelugur itu bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan. Pertuduhan dibuat di Mahkamah Session Kuala Lumpur. Datuk Wan Saiful didakwa meminta suapan daripada Lian Tan Chuan. Ia sebagai dorongan membantu Nepturis Sdn Bhd mendapatkan projek Central Spine Road serta ke persimpangan Lebuh Raya Pantai Timur bernilai RM232 juta ringgit secara prakelayakan. Dia juga dituduh menerima suapan wang tunai RM6.962 juta ringgit daripada syarikat sama. Suapan didakwa disalur menerusi akaun bank milik syarikatnya sebagai upah membantu Nepturis mendapatkan surat setuju terima projek tersebut. Hakim Azura Alwi menetapkan kes membabitkan bekas pengerusi PT-PTN itu disebut semula 22 Mac ini. Di mahkamah sama, Timbalan Ketua Bahagian Bersatu Segambut, Adam Radlan Adam Muhammad turut didakwa. Dia mengaku tidak bersalah atas dua tuduhan meminta dan menerima rasuah berkaitan projek program Jana Ekonomi Pemerkasaan Kontraktor Bumi Putra Berwibawa atau Jana Wibawa. Adam yang juga ahli perniagaan didakwa meminta rasuah antara 3.5 hingga 7% daripada nilai projek bakal diperoleh daripada pengarah urusan syarikat MIE Infrastructure and Energy Sdn Bhd, Mat Yusof Mamat. Ia sebagai dorongan membantu syarikat mendapatkan surat setuju terima bagi projek di bawah program Jana Wibawa. Adam turut didakwa menerima suapan setengah juta ringgit daripada individu sama sebagai upah membantu syarikat mendapatkan surat bagi projek membina jalan di Perlis secara rundingan terus bernilai 47.8 juta ringgit. Dia dibenarkan diikat jamin RM120,000 ringgit. Kes disebut semula 23 Mac. Tempat transit gelandangan TTG Kuching dijangka siap November tahun ini. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, bagi menggubal dasar dan memantau hala tuju TTG Kuching, sebuah lembaga penasihat TTG Kuching ditubuhkan. Jadi kita bawa ahli-ahli lembaga penasihat tempat transit gelandangan Kuching ini bermesyuarat di Sibu supaya lepas mesyuarat mereka akan dapat lihat TTG, bagaimana TTG Sibu ini beroperasi.
TTG adalah satu projek di bawah rancangan Malaysia ke-12 peruntukan Kerajaan Sarawak untuk komuniti gelandangan. Ini bagi menyediakan kemudahan transit sementara, khidmat sokongan dan rujukan saringan kesihatan, bimbingan, latihan serta menangani isu sosial yang mereka hadapi. Beliau ditemui pemerita semasa mengadakan lawatan ke TTG Sibu selepas bermesyuarat kali pertama bersama ahli lembaga penasihat TTG Kuching di Sibu. Sejak pengoperasiannya pada Disember 2021, TTG Sibu telah menerima transit daripada 74 orang gelandangan dan daripada jumlah tersebut, 48% gelandangan keluar secara sukarela dan 15% mendapat pekerjaan sehingga 1 Februari lalu. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kita mulakan informasi cuaca pada malam ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini, angin masih lagi bertiup dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak kencang sekitar 40 hingga 60 km sejam. Oleh yang demikian, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut berkelau peringkat pertama, kedua dan juga ketiga melibatkan kawasan-kawasan yang berwarna berkenaan. Keadaan ini akan berkuat kuasa sehingga ke 27 Februari nanti. Oleh yang demikian, keadaan ini adalah amat berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Bagi tinjauan cuaca semasa pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di 1-2 tempat, lebih tertumpu di bahagian pedalaman semenanjung termasuklah di sekitar Negeri Sembilan, Selangor, Terengganu, Kelantan dan juga Kedah. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan beransur pulih menjelang tengah malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula, dapat diperhatikan ketika ini, hujan kini sedang berlaku di 1-2 tempat melibatkan bahagian Sandakan di Sabah termasuklah di sekitar bahagian Kapit di Sarawak. Keadaan hujan yang sedang berlaku ketika ini dijangka akan beransur pulih dalam sedikit masa lagi. Manakala bagi lain-lain bahagian di sana, keadaan cuaca adalah baik dan tiada hujan buat masa ini. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada malam ini. Dapatkan maklumat cuaca terkini dan sahih melalui aplikasi MyCuaca atau boleh ke laman sesawang kami di www.met.gov.my. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani. Baik, sebenarnya untuk program sukan malam ini kita bersama Nazri. Silakan. Misi Mustahil Haikal dan Nur Izzuddin. Terima kasih, Sofa Safi. Let's go.
dan Fahatu. Assalamualaikum. Kita mulakan dengan perkembangan sukan badminton terlebih dahulu. Meskipun baru hampir sebulan digandingkan bersama, bergol lelaki negara Muhammad Haikal Nazri dan Nur Izzuddin Rumsani berazam untuk mencapai misi mustahil dengan layak beraksi di Sukan Olimpik Paris 2024. Menurut Haikal, dengan proses kelayakan ke Tamasha Olimpik Paris 2024 dijangka bermula Mei depan, dia dan Nur Izzuddin meletak sasaran sekurang-kurangnya mara ke seperakhir step kejohanan bagi mengumpul mata. Mengenai corak permainan pula, Haikal menjelaskan peranannya dalam gelanggang lebih kepada aspek bertahan di depan, manakala gandingan baharunya pula diberikan tugas melakukan serangan dari belakang. Mereka berdua dijadualkan beraksi pada tiga kejohanan bulan depan, iaitu Masters Richang di China bermula 14 Mac, diikuti cabaran antarabangsa Vietnam 21 Mac dan cabaran antarabangsa Osaka di Jepun 29 Mac. Persatuan Badminton Malaysia BAM baru-baru ini telah merombak tiga bergun negara termasuk menggandingkan Haikal bersama Nur Izzuddin yang sebelum ini berpasangan dengan Goh Zifei. Situasi itu menyaksikan gabungan yang dikenali sebagai Patah Timur Boys bersama Wan Muhammad Arif Wan Junaidi sejak 2019 terpaksa dipisahkan bagi memberi laluan. Arena Bola Sepak Tanah Air mengucapkan selamat tinggal buat bekas penyerang prolifik negara Muhammad Safi Salih yang mengumumkan persaraannya setelah hampir dua dekad dalam sukan tersebut. Safi Salih berusia 39 tahun mengumumkan keputusan itu pada satu sidak media pagi tadi. Menurut Safi Salih, keputusan itu dibuat selepas mengambil kira pelbagai faktor termasuk usianya yang semakin meningkat serta persaingan merebut tempat dalam skuad utama. Beliau turut menyifatkan perjalanan kerjaya bola sepaknya sangat manis selepas merasai pelbagai pencapaian di peringkat kelab maupun bersama skuad kebangsaan. So, terima kasih kepada semua. Setiap apa yang berlaku dan setiap apa yang saya pernah lakukan, saya rasa mungkin akan menjadi sejarah selepas ini. Dan saya berdirinya saya di sini ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang telah memberi sokongan dan doa. Terima kasih semua. Bekas ikon Harimau Malaya ini turut bercadang menubuhkan Akademi Bola Sepak bagi menjukil bakat-bakat muda ke peringkat tertinggi. Selain itu, beliau merancang menghasilkan dokumentari perjalanan kehidupannya dalam bola sepak serta menerbitkan sebuah rancangan sukan melalui saluran YouTube selepas ini. Saya tak akan meninggalkan terus dalam industri bola sepak. Saya akan memberi inputs-inputs yang pernah saya belajar, pengalaman apa yang saya dapat selama ini, dan saya akan kongsikan kepada seluruh peminat bola sepak tanah air. Sementara itu, Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Hamidin Mohd Amin merakamkan penghargaan kepada Safi yang telah membuat 76 penampilan bersama skuad Harimau Malaya. Beliau menjelaskan Safi wajar menjadi contoh kepada pemain muda dengan dedikasi, usaha keras dan semangat yang dipamerkan terhadap sukan ini. Safi Salih ini dengan umur dia, dengan semua dia, dan dia pun boleh fokus dengan yang lain, juru-juru latih ataupun apa saja, saya rasa Safi Salih telah membuat satu keputusan tepat. Di peringkat antarabangsa, Muhammad Safi Salih telah menjaringkan 47 gol bersama skuad Harimau Malaya. Kali terakhir, pemain kelahiran Kajang Selangor itu membuat penampilan bersama skuad kebangsaan ialah ketika seri tanpa jaringan dengan Filipina dalam aksi persahabatan pada Mac 2017. Masih berkembangan bola sepak, aksi pertama Liga Super 2023 di antara Perak FC dan Kedah Darul Aman KDFC Sabtu ini mungkin tidak terjejas meskipun berlaku kes kecurangan kabel lampu limpah di Stadium Perak Ipoh. Asis baru masa pertama, Imi. Ketua Pegawai Eksekutif Liga Bola Sepak Malaysia MFL, Stuart Ramalingam berkata pihaknya kesal dengan kecurangan kabel ke atas salah satu tiang lampu limpah di gelanggang keramat negeri Perak itu. Namun beliau telah dimaklumkan bahawa kerja-kerja menggantikan kabel yang dicuri itu sedang dilakukan oleh pihak stadium. Probability pembaik buleh itu akan dapat diselesaikan sebelum perlawanan bertemu dengan Kedah nanti. Kita akan dapat maklumat terkini tomorrow untuk memastikan semua dapat diselesaikan sebelum hari Sabtu ini.
Beliau ditemui selepas majlis menandatangani perjanjian penajaan MFL dan Al Rajhi Banking Investment hari ini. Sementara itu, berhubung dengan perkembangan venue yang akan digunakan pasukan Terengganu FC, Stewart Ramalingam berkata MFL sedang menunggu beberapa dokumen yang diperlukan berkaitan permohonan menjadikan Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Nerus sebagai gelanggang tuan rumah musim ini. Sebab surat pihak ketiga yang diperlukan daripada Perak daripada Terengganu dan yang akan dihantar dalam masa 2-3 hari lagi. Kita rasa tak ada masalah di peringkat Terengganu. Terengganu pun akan bermain dua perlawanan away, saya rasa, sebelum perlawanan tersebut. So memang ada masa untuk pasukan Terengganu. Saingan Liga Super 2023 akan membuka tirai Jumaat ini dengan perlawanan subangsi antara Johor Darul Azim JDT dan TFC di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri. Selangor FC bersedia melepaskan pemain bawah 23 tahun B23 pasukannya bagi mewakili Malaysia pada Sukan C 2023 di Kemboja pada bulan Mei depan. Ketua Pegawai Eksekutif CEO klub tersebut, Dr. Johan Kamal Hamidun, mengakui ia akan memberi peluang terbaik buat pemain muda pasukannya menimba pengalaman. Namun, Dr. Johan Kamal memaklumkan peluang itu terbatas sekiranya pemain berkenaan merupakan kesebelasan utama dalam skuad The Red Giant musim ini. Kita akan pertimbangkan untuk hantar, tapi of course sekiranya pemain tersebut merupakan kesebelasan utama dengan Selangor FC di skuad Liga Super, bermain 90 minit setiap minggu dan mungkin kita mungkin tidak dapat hantar. Tapi kalau pemain tersebut walaupun dalam pasukan Liga Super tapi beliau berada di dalam bangku simpanan, tak dapat minit permainan, kita terbuka untuk hantar mereka kerana mereka at least dapat memberi sumbangan kepada negara dan juga boleh mendapat minit permainan. Tambah beliau lagi, pertimbangan itu dilakukan kerana Selangor memiliki misi tersendiri dalam memberi cabaran persaingan Liga Malaysia musim ini. Dr. John Kamal ditemui selepas menandatangani perjanjian kerjasama dengan Ion Big sebagai penaja pasukannya. Sukan Pemotoran Lita Antarabangsa Sepang SIC memaklumkan pihaknya telah memohon bantuan dana daripada Kementerian Belia dan Sukan KBS bagi membantu pelumbung motor Trinegara Saripuddin Azman ataupun Damok yang mengibar bendera Malaysia dalam kejuaraan motosikal dunia MotoGP musim 2023. Ketua Pegawai Eksekutif SIC Azhan Shariman Hanif berkata Damok menjadi satu-satunya pelumba tunggal negara dalam MotoGP apabila beraksi buat pasukan Spanyol MT Hamilton MSI dalam saingan Moto3. Tambahnya, permohonan dana berkenaan turut melibatkan pelumba negara Hakim Danish dan Danish Shahmi yang beraksi dalam kejohanan di Eropah. Dengan Hanayo, YB Hanayo untuk mendapatkan dana sokonganlah untuk rider-rider kita. Adalah penting untuk kita meneruskan usaha kita untuk menyambung rider-rider kita seperti Damo, Hakim Danish, Danish Army, kerana mereka begitu talented. Kita nampak prestasi mereka pada tahun lepas dan amat sayanglah kalau tak sambung. Tambah Syafriman, pihaknya turut membantu mencari dana menerusi badan-badan korporat dan terbaru telah berjumpa dengan Menteri Besar Terengganu Dato' Sri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Saudara muslimin dan muslimat, sementara tadi telah pemasuknya waktu solat fardu insya' bagi kawasan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya. Selamat menaikkan solat fardu insya'. Kita balik ke perkembangan sukan seterusnya. Kementerian Belia dan Sukan KBS telah menyediakan peruntukan di bawah kumpulan wang amanah sukan bagi membantu persatuan melaksanakan program sukan di peringkat Akar Umbi. Timbalan Menteri Belia dan Sukan Adam Adli memaklumkan pada 2022 sebanyak RM15.5 juta telah disalurkan kepada 223 persatuan sukan yang berdaftar. Adam turut menegaskan komitmen KBS dalam memastikan Akademi Sukan dan Permainan di peringkat Akar Umbi dapat diperhebatkan pada masa depan. KBS juga telah menyediakan peruntukan di bawah kumpulan wang amanah sukan kawasan bagi membantu persatuan sukan termasuk klub dan akademi bagi melaksanakan program sukan di peringkat Akar Umbi. Akademi Sukan dan Permainan yang berminat boleh membuat permohonan kepada kementerian ini melalui Jabatan Belia dan Sukan Negeri masing-masing.
Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Hulu Selangor Mohd Hasnizan Harun. Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM akan melakukan rombakan terhadap struktur kejurulatihan skuad sepak takraw kebangsaan. Presidennya Datuk Muhammad Somali Ridwan berkata bekas tekong negara Ahmad Jais Baharun yang kini menjadi ketua jurulatih berkemungkinan akan menggalas tugas sebagai pengarah teknikal. Datuk Muhammad Somali berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa tertinggi PSM di Stadium Titiwangsa malam tadi. Beliau memaklumkan jurulatih ATM Guardians Aswadi Abdullah dan dua legenda sepak takraw negara Suhaimi Yusof dan Muhammad Zulkarnain Muhammad Arif pula bakal membarisi senarai jurulatih skuad lelaki kebangsaan. Mengenai persediaan kesukan SEA Kemboja 2023, beliau menjelaskan bahawa PSM akan menilai semula sasaran awal yang ditetapkan sebelum ini iaitu dua emas masing-masing bagi acara Bergu dan Chinlon. Ini kerana terdapat perubahan dalam acara Chinlon apabila terdapat penambahan satu acara yang boleh disertai. Sukan luar negara kita mulakan dengan pertembungan dua kelab gergasi antara Liverpool dan Real Madrid dalam pusingan 16 terakhir Liga Juara-Juara Eropah. Awal pagi nanti. Aksi pertama yang di Anfield itu dilihat seperti pertemuan ulangan final pada musim lepas yang menyaksikan Liverpool tewas kepada juara bertahan tersebut dengan jaringan 1-0. Pertemuan dengan Real Madrid esok dilihat penting buat Liverpool yang mengharungi prestasi mengecewakan di pentas domestik musim ini. Skuad kendalian Jurgen Klopp itu berada di tangga ke-8 Perdana Inggeris dan tersingkir daripada persaingan Piala FA dan Piala Inggeris. Dengan 19 mata tercicir di belakang penolong Liga Arsenal, The Red pastinya mengharapkan kempen Eropah ini dapat mengubati kekecewaan mereka. Namun sejak memenangi 3 perlawanan awal ke atas Real antara tahun 1981 dan 2009, mereka gagal meneruskan rekod itu apabila tewas 5 daripada 6 pertemuan berikutnya. 2 daripadanya pula berlaku pada final Liga Juara-Juara Eropah 2018 dan 2022. Menjelang pertemuan esok, Jurgen Klopp sekali lagi berharap penyerangnya Darwin Nunes mengekalkan momentumnya selepas menemui semula sentuhan gol ketika menewaskan Newcastle minggu lalu. Dalam pada itu, Real Madrid juga membuat persiapan terakhir menjelang pertemuan pertama peringkat 16 pasukan Liga Juara-Juara Eropah menentang Liverpool di Anfield. Seperti juga Liverpool, Real Madrid musim ini dilihat bergelut dengan prestasi dan dihimpit krisis kecederaan pemain sekaligus menyaksikan mereka ketinggalan 8 mata di belakang pendahulu La Liga Barcelona. Justru bagi ketua jawatannya Carlo Ancelotti, hanya kesan positif ke atas Liverpool esok mampu mengembalikan semula keyakinan pemainnya musim ini. Meskipun menang dalam dua final ke atas Liverpool, Carlo Ancelotti bagaimanapun mengakui format timbal balik peringkat 16 terbaik adalah sesuatu yang berbeza. Skuad Los Blancos itu juga sedar mereka perlu menjadikan gol di Anfield sekaligus membawa pulang bekalan gol yang selesa menjelang aksi kedua di gelanggang sendiri. Edisi sukan 21 Februari 2023 melabuhkan tirainya kembali semula bersama Fahatu dan Faris. Liga Malaysia 2023 kini kembali dibawakan untuk anda 75 perlawanan keseluruhan dengan satu perlawanan sumbangsih, 52 perlawanan Liga Super, 8 perlawanan Piala FA dan 14 perlawanan Piala Malaysia dibawakan secara percuma untuk anda di saluran RTM. RTM, rakan penyiar MFL Liga Malaysia 2023. Baik, Turki dikejutkan lagi dengan dua kejadian gempa bumi. Dan kejadian terbaru itu menyebabkan 6 maut yang turut menggegarkan utara Syria. Saksikan rangkuman berita luar negara.
Hanya dua minggu selepas gempa bumi kuat melanda Hatay, dua lagi gempa menggegarkan wilayah berkenaan. Agensi Pengurusan Bencana dan Kecemasan Turkiye melaporkan, gempa pertama berlaku kira-kira pukul 8 malam waktu tempatan, di-define bermagnitud 6.4. Selang 3 minit kemudian, gempa kedua bermagnitud 5.8 berlaku di Semenanjung. Selain Turkiye dan Syria, gegaran turut dirasai di Mesir dan Lubnan. Sekurang-kurangnya 32 gegaran susulan direkodkan. Sementara itu, PBB bersedia memberikan bantuan tambahan gempa bumi terbaru yang menggegarkan Hatay di wilayah selatan Turkiye. Setiausaha agungnya Antonio Guterres berkata pasukan PBB di lapangan sedang menilai keadaan dan bersedia untuk memberikan bantuan tambahan seperti yang diperlukan. Pada 6 Februari lalu, gempa bumi kuat masing-masing bermagnitud 7.7 dan 7.6 magnitud berpusat di Kahraman Maras melanda 10 wilayah Turki, menyebabkan sekurang-kurangnya 41,000 orang maut. Konflik di Myanmar. Kesatuan Eropah, EU, melaksanakan pakej sekatan ke-6 terhadap junta tentera kerana pencabulan hak asasi manusia. Menurut kenyataan Majlis EU, menteri-menteri luar EU meluluskan sekatan terhadap 9 individu dan 7 entiti. Mereka yang disenarai hitam termasuk Menteri Tenaga, Ahli Perniagaan Terkemuka dan pegawai tentera berpangkat tinggi yang dikenakan sekatan perjalanan dan pembekuan aset. Sehingga kini, 93 individu dan 18 entiti telah dikenakan sekatan. Malaysia mengutuk pelancaran peluru berpandu oleh Korea Utara termasuk pelancaran peluru berpandu balistik antara benua. Malaysia juga amat kesal dengan situasi berkenaan yang merupakan ancaman besar kepada keamanan dan keselamatan sejagat. Menerusi kenyataan Kementerian Luar, tindakan Korea Utara hanya meningkatkan lagi ketegangan serantau dan menghalang prospek keamanan yang berkekalan di Semenanjung Korea. Justru Malaysia menggesa Korea Utara supaya mengelak daripada mengambil sebarang tindakan provokatif dan menyalahi undang-undang serta mematuhi kewajipan di bawah resolusi Majlis Keselamatan PBB. Korea Utara menguji peluru berpandu balistik antara benua pada Sabtu. Ia terbang kira-kira 66 minit sebelum jatuh ke zon ekonomi eksklusif Jepun. Kita mahu Malaysia harum semula sebagai negara adil. Ada martabatnya dan adil kepada rakyatnya. Dari semua kaum dan semua agama dan semua penduduk kampung dan pedalaman. Dan saya akan lakukan segala dalam upaya saya memastikan semua yang terlibat di dua kalimat. Baiklah, tiga beradik menyorokkan dadah dalam perabot terpakai di dalam lori tidak berhasil apabila taktik itu berjaya dikesan oleh pihak berkuasa. Dan hasilnya, 150 kilogram syabu berjaya dirampas. Ketua Polis Kelantan, Datuk Muhammad Zaki Harun berkata, suspek ditahan di Kuala Krai selepas kenderaan dinaiki dikesan berada dalam keadaan mencurigakan. Ketika itu, mereka dalam perjalanan membawa bekalan dadah dari sempadan Kelantan ke Lembah Klang. Lori ini seolah-olah digunakan untuk bawa perabot. Tetapi dalam pemeriksaan yang kita buat, kita telah berjaya menemukan ada 6 guni dalam lori tersebut. Dalam 6 guni itu ada pula plastik hitam dan di dalamnya mengandungi satu plastik lain dan setiap plastik ini ada 25 bungkusan yang tertulis serbuk teh Chan, King Chan Shan, refined Chinese tea. Bagaimana itu tertera? Siasatan awal mengesyaki tiga beradik itu mengambil upah sebagai pengantar dadah. Mereka menjadikan lori milik keluarga sebagai kenderaan mengangkut bahan terlarang itu. Suspek dipercayai mendapat bekalan dari negara jiran. Syabu yang dirampas disyaki boleh digunakan 1.5 juta penagih.
Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Datuk Zaki turut memaklumkan dua lelaki rugi lebih setengah juta ringgit selepas diperdaya sindiket penipuan dalam talian Macau Scam. Kedua-dua mereka ditipu sindiket yang menyamar sebagai pihak berkuasa mendakwa mereka ada melakukan aktiviti jenayah. Menurut Datuk Zaki, mangsa yang bekerja sebagai guru melaporkan menerima panggilan telefon 6 Januari lalu. Pemanggil mendakwa dia ada membuat tuntutan insurans palsu dan terbabit aktiviti pengubahan wang haram. Bimbang diambil tindakan, dia membayar RM285,000 kepada sindiket. Seorang lagi mangsa merupakan juru kimpal. Dia menerima panggilan telefon oleh sindiket yang menyamar sebagai polis. Mangsa didakwa menjual kad pengenalan miliknya dan dikehendaki membayar RM339,000. Kedua-dua kes disiasat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan kerana tipu. Seorang remaja lelaki yang dipercayai lemas ketika mandi di pesisiran pantai Teluk Cempedak semalam ditemukan maut. Mayat mangsa dijumpai sekitar 3 petang tadi, kira-kira 2 km dari lokasi mangsa dilaporkan hilang. Pegawai Perhubungan Awam Bomba Pahang, Zulfadli Zakaria berkata, mayat mangsa ditemukan orang awam. Ia kemudian diserah kepada polis untuk tindakan selanjutnya. Mangsa dikhuatiri lemas ketika beriadah bersama dua lagi rakannya di pantai Teluk Cempedak, Kuantan. Dua rakannya bagaimanapun terselamat. Seorang penganggur mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Ipoh atas dua pertuduhan mendera anak teman wanitanya yang berusia 6 tahun. Berdasarkan pertuduhan, Muhammad Aiman Razali, 25 tahun, didakwa melakukan penganiayaan sehingga menyebabkan kecederaan fizikal terhadap kanak-kanak perempuan tersebut di Cherry Apartment sekitar pukul 1 pagi pada 25 November 2022. Tertuduh turut didakwa melakukan perbuatan sama terhadap mangsa yang sama dan di tempat sama sekitar pukul 1 pagi pada Februari 2023. Bagi kedua-dua pertuduhan itu, dia didakwa di bawah Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 yang membawa hukuman denda tidak lebih RM50,000 atau penjara tidak lebih 20 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan jaminan RM3,000 bagi setiap pertuduhan dengan seorang penjamin. Kes disiasat, kes disebut semula 22 Mac. Seorang lelaki didenda RM6,000 selepas mengaku salah menggunakan peralatan komunikasi tidak diperakui. Dia didakwa memiliki parabola yang diguna bersama satu dekoder tanpa kebenaran. Pendakwaan dibuat di Mahkamah Seksyen Ipoh. Tertuduh, Faizan Ashfaq Ahmad didakwa memiliki peralatan terbabit di kediamannya di Kampung Dendang Beruas tahun lalu. Ia merupakan kesalahan mengikut Peraturan-Peraturan Komunikasi dan Multimedia Standard Teknik 2000. Sekiranya gagal melunaskan denda, Hakim Azizah Ahmad menetapkan Faizan di penjara 2 bulan. Polis Kuala Lumpur akan menganjurkan program KL Cops Night Ride 2023 sempena Hari Polis ke-216. Program yang akan diadakan 18 Mac ini bertujuan mendekati masyarakat selaras dengan slogan Polis dan Masyarakat Berpisah Tiada. Program kayuhan basikal sejauh 21.6 km ini akan bermula pada pukul 9 malam di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Kuala Lumpur dan akan melalui antaranya Jalan Hang Tuah, Jalan Jelatik dan Jalan Piramli. Menurut Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Azmi Abu Kasim, seramai 2,160 orang dijangka menyertai kayuhan tersebut. Beliau menyeru masyarakat khususnya warga Kuala Lumpur mengambil peluang ini bagi mendekati barisan kepimpinan Polis Kuala Lumpur. Tarikh akhir pendaftaran ialah pada 3 Mac dan orang ramai boleh mendaftar di laman tertera.
Saudara, biasanya aktiviti zip bike dilakukan golongan muda. Tapi lain pula pada insan bergelar nenek ini. Ya, seorang nenek telah membuktikan semua golongan boleh melakukan aktiviti itu. Kita saksikan paparan segmen hashtag. Di India, rakaman seorang wanita berusia 67 tahun mengagumkan warga maya. Wanita berkenaan melakukan aktiviti berbasikal di atas tali tular di laman Instagram. Tindakan wanita itu membuktikan bahawa usia bukan penghalang untuk melakukan cabaran belasak atau aktiviti yang menjadi pilihan anak-anak muda. Jarum peniti sangat diperlukan wanita untuk menggayakan tudung mereka. Dan ada sesetengah wanita di luar sana juga dilihat suka menggigit jarum peniti semasa menggayakan tudung. Tular sebuah video di TikTok yang memaparkan seorang doktor mempunyai seorang pesakit yang tertelan jarum peniti. Dia mendapati jarum yang tertelan itu telah tersangkut di bahagian usus. Orang ramai juga dinasihatkan supaya membuang tabiat membahayakan itu. Ya, ini pula kisah tular di Twitter tentang temubual pada tahun 1998 di mana Elon Musk meramalkan masa depan internet. Dalam temubual itu, Musk meramalkan bagaimana internet akan menjadi sebahagian daripada komunikasi moden. Warga Twitter turut bersetuju dengan apa yang diramalkan CEO Twitter itu. Ini kerana ia sangat tepat dengan apa yang berlaku hari ini. Baik, berita perdana edisi 21 Februari 2023 berakhir di sini. Yang sahih di RTM dengan itu, assalamualaikum. Salam Malaysia, Madani, jumpa lagi. Pada hari ini, 21 Februari 2002, kebawah Duli Yang Maha Mulia, Al-Watiku Billah, Sultan Mizan Zainal Abidin, Ibni Almarhum Sultan Mahmud Al-Muqtafi Billah Shah, Sultan Terengganu, dianugerahkan dengan anugerah tertinggi kerajaan Perancis, iaitu Commander Legion of Honour. Anugerah tersebut disampaikan oleh Xavier Drianco, Duta Perancis ke Malaysia, yang mewakili Jacques Chirac, Presiden Perancis di Istana Badariah, Kuala Terengganu, Terengganu. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Al-Watiku Billah, Sultan Mizan ialah sultan pertama dan termuda di Malaysia yang menerima anugerah ini. Anugerah ini diberikan bagi menghargai jasa dan sumbangan baginda sepanjang menjadi timbalan Yang di-Pertuan Agong dan pemangku Yang di-Pertuan Agong pada 21 November 2001. Malaysia harum semula sebagai negara adil, ada martabatnya dan adil kepada rakyatnya dari semua kaum dan semua agama dan semua penduduk kampung dan pedalaman. Dan saya akan lakukan segala dalam upaya saya memastikan semua yang terlibat itu akan dibantu. Anda
Mahu pernah bayar internet mudah alih pada harga yang murah? Satu lagi inisiatif kerajaan perpaduan di bawah KKD untuk golongan B40, penjimatan 22% dengan harga RM69 sebulan, berkelajuan 30 Mbps bersama data tanpa had. Pakej perpaduan internet semuanya ada untuk anda bermula Mac 2023. Pakej perpaduan internet untuk semua. Banyak perkembangan mutakhir yang sebenarnya menarik untuk kita berikan ulasan dan juga perspektif untuk kita memahami realiti perkembangan semasa khususnya dalam konteks politik, ekonomi dan sosial. Hari ini saja misalnya Jana Wibawa menjadi tarikan umum apabila bermulanya pertuduhan dan kita akan melihat perkembangan yang lebih dramatik pada hari-hari yang mendatang. Selain daripada minggu ini juga menjelang Jumaat nanti adalah pembentangan bajet atau belanjawan lebih tepat lagi. Kesemuanya ini kalau dibaca dalam kerangka politik pastinya membawa makna yang tertentu kerana pada malam ini secara lebih spesifik kita akan memberikan suluhan kepada melihat kemungkinan-kemungkinan menjelang PRU bagi 6 buah negeri yang belum mengadakan PRU dan kita tahu tempoh luputnya menjelang Jun pada tahun ini. Jadi itu realiti yang untuk kita baca dan lihat apa pengertiannya kerana di sepanjang hari-hari yang mendatang ini juga kedua-dua belahan parti baik yang berada membentuk kerajaan pusat dan juga yang membentuk kerajaan negeri daripada belahan ke-6-6 negeri ini akan khabarnya berbincang untuk menyetujui dengan idea bahawa kalau ke-6-6 negeri itu melakukan pilihan raya umum secara serentak maka ia akan membawa penjimatan yang besar. Tetapi apakah akan ada formula di mana kesemua pihak merasakan solusi itu menang-menang ataupun ada tarik tali di antara semua parti yang terlibat. Dua panelis untuk membincangkan tentang ini berada di studio pada waktu ini, Dr. Muhammad Taufik Yaakob, penganalisis politik dari Universiti Malaya. Doktor, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita tanya nanti sekejap lagi. Dan kita bawa juga masuk ke studio secara dalam talian Hisham Mudin Bakar, pengarah eksekutif Ilham Center. Hisham, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tuan Said. Okey, soalan pertama saya kepada kedua-dua tuan-tuan. Rasa-rasanya bila? Doktor Taufik dulu. Jun. Okey, Hisham dah sebut Jun, doktor. Saya berpandangan tarikh yang sama, bulan yang sama. Okey. Dan kita melihat kepada pertimbangan-pertimbangan tertentu, okay. Ya, perayaan, kemudiannya persediaan, bukan sahaja di pihak pembangkang tapi juga daripada pihak blok kerajaan juga. Okay. Kerana dalam tempoh yang genting ini memerlukan satu perancangan yang begitu rapi, bukan sahaja untuk kerajaan, malahan bagaimana untuk mengendalikan isu-isu semasa yang perlu ditangani dengan begitu baik. Okay. Dan saya risau kalau isu-isu semasa ini tidak diberikan perhatian oleh pihak pemerintah, ini akan memberikan kesan yang tidak baik kepada parti pemerintah. Okey. Apabila sebut risau kepada pihak pemerintah, berarti adakah Dr. Taufik kini mempunyai alignment politik yang mendukung kerajaan semasa? Kita soalan tu saya gantung. Saya balik kepada Hisham. Hisham, awal-awal lagi menyebut Jun. Hisham. Ya, bagi saya bulan Jun adalah tempoh yang paling munasabah kerana dalam tempoh terdekat ini sebelum Jun ini menjelang puasa dan juga hari raya adalah boleh kita katakan bagi kita di Malaysia ini tempoh gencatan senjata. Jadi dalam tempoh itu sebulan berpuasa dan kita juga beraya mungkin sebulan. Jadi ada 2 bulan dalam tempoh itu dan juga dalam senggang tempoh bercuti juga adalah tempoh yang terlibat penggunaan sekolah di peringkat peperiksaan utama iaitu SPM dan juga CPM. Jadi bagi saya selepas segala-galanya selesai iaitu selepas tamatnya tempoh hari raya, saya rasa itu adalah tempoh yang paling sesuai untuk diadakan pilihan raya negeri bagi 6 negeri yang kita bincangkan pada malam ini. Okey, Hisham dan juga Dr. Taufik, khabarnya akan semua pemimpin negeri ini akan bersidang dan cuba memberikan pandangan masing-masing. Ada lebih atau kurang kepada pihak tertentu kalau dipilih lebih awal, lebih lewat daripada Jun yang disebutkan oleh kedua-dua? Siapa dulu? Dr. Taufik. Sudah semestinya
apabila dibuat secara berasingan, Tuan Syed, ini memberi gambaran bahawa setiap parti politik sedang merencana strategi politik masing-masing untuk melihat sama ada strategi ataupun perancangan mereka itu berjaya ataupun tidak di negeri-negeri yang mereka kuasai. Kerana kita lihat ada dua belahan, iaitu Kelantan, Terengganu dan Kedah. Ini merupakan negeri-negeri yang ditakbir oleh Parti Perikatan Nasional. Dan kemudiannya Pulau Pinang,